Tu tak lekat garis. Apa tu? Tomat. Akhirnya aku tak kumpau guys. Ya. Yeah. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You want- Assalamualaikum guys, bertemu lagi dengan aku. Hari ini aku nak mancing peacock bass guys. Peacock bass, lama gila aku tak mancing. So aku sekarang berada di Air Kuning. Kuning ni tempat yang famous jugalah di kalangan kaki pancing untuk mendapatkan peacock bass. So Air Kuning ni juga adalah tempat yang pertama lah, merupakan tempat yang pertama ada peacock bass dalam Malaysia ni guys. So memang cukup terkenal lah. Hari ni kita ada kayak juga dari KL. Guys, aku nak start turun kayak. Tak nak buat intro panjang-panjang. Okay, jom jumpa aku kat spot lah segi lah. Okay. Okay guys, aku dah sampai spot. So setup yang aku gunakan hari ini adalah dari reel Daiwa Zillion TW Rode G-King Black Bull. Berapa dah aku beli tak pakai lagi. 817. So bismillahirrahmanirrahim. Try ya. Dia follow je. Tak ketum. Tu lah aku stop kat ni. Lupa bawa sauh lah. Spot yang kedua sampai, kita cuba. Masih lagi menggunakan top water. Awal pagi aku suka guna top water guys. So bila tengah hari sikit baru aku guna SP ataupun gewang lah, Mino. So awal pagi ni kita
tetapkan pendirian menggunakan tok water. Aku terlupa bawa saus guys. Kalau bawa saus sedap ni. Strike guys. Wow, lo lucut. Drag aku longgar pula. Tak lekat lagi. Okay guys, sekarang tengah berhenti rehat. So, aku masih kumpau guys. Kumpau, dapat kecil 3 jari. Tak kira lah, tak kecil. So, sekarang aku nak makan Maggi guys. Nampak? Macam Maggi guys. Nampak ni, Maggi kari. Aku dengan atik lah, nak dia buka baju. Panas. Panas lit-lit. Telur aku bawa 2 biji guys. Tapi tinggal 1 biji. Pecah di tengah jalan. So hati tak ada telur lagi. Benda telur sendiri lah. Boleh pecah pula dalam beg. Habis beg aku. Okay, pemandangan kat AK guys. Best guys. Nampak? Santai guys. Ini nasib baik kami tak bawa hemok. Tidak pokok tu jadi mangsa. Tak lekat guys. Apa tu? Tomat. Kau tengok guys. Terletup guys. Tak tahu lah. Tomat tu apa? Tomat je. Tak lekat. Sampai tepi kaya tau. Dia follow. Vivi tadi guys. Aku pun tak tahu dia punya tombol tu. Ya. Aku ni tak kuat guys.
Toman. Zillion anjir. Terus. Aduh. Mama. Cepat. Takkan gambar sekejap. Menggunakan kipas tahyul, guys. Kipas tahyul. Kipas ni aku buat sendiri. Waduh. Ha? Kena mama. Alhamdulillah. Padu Rudin. On kipas tahyul, good. Oh, bateri pun nak habis buat semua ngam-ngam oh. Bateri pun nak habis. Oh. Weh, dapat tapi dah merah ha ni. Memang dapat lah. Dua tiga kali situ sekali. Tak mau nak lekat. Oh. Oh, tu lah. Dekat situ. Oh. Aku pakai kipas kan. Kipas tayul aku ni. Hanya akhirnya Zillion. Ngam. Ha? Perut. Okey. Kipas tahyul, guys. Ha ni, tengok kipas tahyul aku. Kipas ni aku buat sendiri, guys. Okey ni, tu. Ha ni kipas. Kipas ni aku buat sendiri untuk Mei Haruan. Tak sangka Toman pun berminat. So kalau nak order boleh ah. Baik hilang panas kawan-kawan, boleh. Tiga kali dia bedah situ tadi. Bukan, mama lain. Oh. Tiga kali. Tum sampai dekat gaya. Ha. Oh. Tak mau lekat. Okey guys. Kita buat CNR. Okey. Ya. Yeah. Tak tapau guys. Lamp pun tak lama, sekejap je. Okey. Buat dia lalu bawah gaya. Okey, dah pergi.
Okay guys, aku nak buat penutup.